Hello guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, hari ni excited sebab pun nak buat kasut haul. Okay, daripada Happy To You. So, jomlah support local products sebab ni semua daripada Malaysia. Made in Malaysia, okay. Cuba korang teka berapa kasut yang Puk beli. Puk tunjuk box dia eh. Iya. Lama tak tinggi kan? Special, okay, special for you. Special untuk semua subscribers Put, kesayangan Put kat sini. Korang boleh guna kod Puteri Rashidah, nama saya Puteri Rashidah. Promo kod ni untuk korang dapat 10% off. Okay, 10% off. Please, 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 please beli. Masukkan je kod Puteri Rashidah dekat website Happy To You untuk beli apa-apa jenis kasut, korang akan dapat 10% off, okay? Sebab 12-12 nanti, diorang ada buat year end shoe party. So, untuk party ni, diorang start daripada 6 Disember pukul 12 AM sampai 11 Disember and tutup pukul 11.59 malam. So, korang kena beli kasut daripada Happy To You ni and maybe ada yang first time dengar pasal brand ni. Puk akan tunjukkan je betapa cantiknya brand ni punya kasut. Dia ada macam-macam, ada sandals, ada flats, ada heels, macam-macam elawa gila. So kita tak nak sembang je lebih, tak nak video dia lama sebab pun nak terus masuk kepada unboxing kita hari ni, okay? So macam korang tengok, ada banyak macam ni kan. So first kita ada wish card daripada diorang. Macam ni wish card dia, so korang boleh baca lah. So, jom kita buka yang first yang ni. So, packaging ni lawa tau kalau korang nak belikan hadiah untuk someone. Sebab apa? Sebab kasut dia, kotak kasut dia, dia siap ada bagi ribbon hitam macam sekali. So, nampak macam eksklusif gila. So, macam ni detail untuk kotak kasut dia. Ni nama brand dia, Happy To You. Tak salah pun, ini new arrival diorang tau. So, jadi kita buka. Excited, excited gila sebab pun tahu Happy To You ni dia punya kasut cantik, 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 cantik nak mampus. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Tada! Tada! Dalam ni macam ni. Hai! Tak, belum buka lagi dan dah tahu cantik ke? Okay. So, ni adalah new arrival. Tada! Cantik kan? Close up. So dia macam ni. Dia tak berapa tinggi sangat. So untuk orang-orang yang tak suka pakai heels tinggi, korang boleh beli Becca Cross Sandals ni. Dia ada macam-macam warna. Nanti pun letak gambar. So pun ambil warna pilihan ni. So belakang dia tulis size. Buat pakai size 40. Cantik gila. Cantik gila. Ni honest review tau. Okay, ni honest review. Nampak tak? Dia ada tulis Happy To You Basic. Kat sini dia macam ada corak-corak macam macam crocs tau, macam kulit macam tu. Harap korang nampak lah dia punya texture macam mana. Korang tengok lah detail dia, tak ada benang tercabut. Dia punya jahitan semua kemas. Okay, cantik nak mampus. Kalau korang nak beli dekat Happy To You ni, korang ambil je size yang biasa korang beli. Untuk setiap design kasut, diorang akan letak sekali. Dia akan bagi ukuran dalam sentimeter. So korang boleh ukur panjang kaki korang. This one Becca Cross Sandals. Nanti pun nak korang komen yang mana satu kasut korang rasa paling lawa and cantik. Okay, Puk akan pakai kasut ni and Puk akan buat OOTD. Tapi korang kena follow IG Puk dulu, PTRI2RSDH. Sebab Puk akan post kat situ gambar bila Puk pakai kasut-kasut ni. Okay, so ni yang first, cantik kan. Okay, next, ada lagi balance 3 kotak. Kita buka. 2, 3. Haa, gitu. Tahu tak? Dia punya packaging kan siap ada ribbon kan. Rasa macam menang hadiah. Haa, gitu. Tak pun rasa macam orang bagi kita hadiah walaupun kita beli sendiri. Who cares? So, tak apalah feeling-feeling kan. Ta-da! Thank you for your purchase. Yang belakang ni, oh, contohlah kalau korang tersalah beli saiz, korang ada masa 7 hari untuk tukar saiz tu, okay? Tak payah nak pening-pening, korang scan je QR code ni untuk tahu macam mana cara nak return balik kasut korang. Oh, by the way, diorang ada bagi ni juga. Ni foot patch untuk letak dekat belakang kaki untuk elakkan daripada melecit. Thank you, Happy To You.
tak kena kod free gift. So jom tengok kasut yang kedua macam mana. Ta-da! So this one. So 2, 3. Ini simple je tapi dia cute. Cantik tak warna dia? Cantik kan? Dia ada macam-macam warna tau. Nanti boleh letak gambar. So nanti korang boleh tengok-tengok dekat website dia, okay? So detail dia macam ni. Dia punya design macam ni. So ni sesuai untuk especially student. Nanti kan kita dah tak lama lagi dah kelas macam biasa. Ataupun korang yang suka jalan-jalan tapi tak nak sakit kaki. Maybe ada yang tak biasa pakai heels kan? Korang boleh beli yang macam ni. Sebab dia tak ada, tumit dia tak tinggi. Okay? Cute gila. So untuk kasut ni nama dia Everyday Sling Bag Flats. Korang tengoklah dia punya ni. Contoh kalau macam kaki korang besar atau panjang, dia stretchable. Cantik kan? Confirm, put yakin dan pasti korang akan serang website Happy To You. Bila korang beli lebih daripada 2 pasang kasut, korang akan dapat 20% off. Nanti time korang beli, korang insert code 1212 yes 20. Boleh guna kod ni untuk semua jenis kasut, tak kira yang baru ataupun yang lama. Okay? Korang boleh guna kod ni bila beli dekat website je tau. Korang boleh tengok juga dekat IG diorang, Happy To You Mart, untuk tengok kasut apa yang tengah sale. Okay? Jangan lupa follow IG diorang. Okay, next. Kasut yang ketiga. Ta-da! Sekejap pun serius suka bawa-bawa benda baru. Sebab dia sedap, dia bau kedai. Ta-da! Dia ni cantik. Put suka sebab dia nampak ayu. And dia nampak macam wanita berkejaya. Walaupun anda student, tapi kalau korang pakai kasut ni, orang tak boleh jauh. Dia ada vibe-vibe macam independent woman. Gitu. Dia macam ni. Ha. Sebab kan, put suka tapak ni. Put suka dia punya heels ni. Dia nampak cute. Okay. And dia ada macam kepit-kepit pula. Apa lipat-lipat macam ni lah. Like cantik nak mampus kot. Cantik kan design ni. So ni pun size 40 juga. Semua kasut pun hari ni pun ambil size 40. So detail dia macam ni. Cantik gila. This one nama dia Hailey Heels Mills. Ini kalau korang pakai dengan skirt ataupun pakai dengan baju kurung, sumpah nampak cantik nak mampus. Dia banyak pilihan warna. Ada warna pink. Dia suka warna pink tu. And ada juga warna hitam. And lagi satu ada warna putih. Tapi this one pun ambil code milk tea. Okay? Kalau antara banyak ni pun paling suka yang ni. Sebab dia nampak manis. Nampak ayu kalau pakai. Sebab dia punya heels kat belakang ni. Dia punya detail kan. Ya Masya Allah, Subhanallah. Tak ada yang apa orang kata apa, defect. Tak ada. Sedapnya. Rasa bau kopi. Sedapnya bau kasut baru. If korang purchase more than RM100, korang akan dapat goodies box tau. Ada serum daripada Glow Factor. Dapat juga Joy Deodorant. Ring from yoursunflower.co and Chocoja from Muff Gazer. Other than that, korang juga akan dapat voucher daripada brand-brand lain. And Happy To You akan bagi korang goodies bag and sanitizer dengan food patch yang macam Put tunjuk tadi. Goodies box yang Put cakap semua tadi tu berharga RM200 tau. Tapi korang bayangkan, korang dapat free-free je kalau korang beli kasut daripada Happy To You ni lebih daripada RM100. So, jadi customer yang bijak, spend, beli kasut tapi at the same time dapat barang-barang free yang harga dekat RM200. Siapa nak bagi? Happy To You je ada, okay? Jom tengok kasut yang terakhir Put beli, kasut yang keempat. Ta-da! Ini paling simple. Dia like simple-simple tapi dia cantik. Macam ni. Pak ambil warna putih. Korang tengok cantik kan? Harap-harap korang nampak dia punya tekstur macam mana. Dia macam kulit macam tu. Tapak dia tak tinggi. So korang boleh beli kalau korang jenis yang tak biasa pakai heels tinggi kan. Nama dia Lisa Slide Sandals. Okay, yang ni new arrival juga. Sama macam Becca Cross Sandals tadi. So yang ni ada colour white. Yang ni pun ambil colour white. Ada colour espresso. Ada colour caramel. And ada juga colour hitam. Yang ni pun suka gila. Like boleh pakai pergi mana-mana.
tanpa rasa sakit kaki. Tapi dia pakai kat kaki, lawa nak mampus. Okay, lawa gila. Untuk semua benda yang pun explain tadi pasal goodies box lah, Happy To You pernah buat masa 11-11 punya sales tau. Banyak gila feedback diorang dapat daripada customer yang customer suka gila. Ini cuma kali ni untuk 12-12. Diorang guna tema yang lain. Different gift juga untuk goodies box. Ini korang kena take note. Selalunya untuk goodies box ni habis dalam masa 2 hari je. 2 hari je. So korang kena beli cepat-cepat, grab cepat-cepat. And take note apa benda yang Puk cakap dari awal video ni tadi. Ah, code tu semua. Okay? So tadi Puk ada mention, korang akan dapat goodies box serum daripada Glow Factor kan. Ni Puk tunjuk goodies box tu. Tada! Alamak, ribbon dia macam ni. Tada! Cantik kan? Jom unboxing. Puk tunjuk kat korang supaya korang macam Puk, oh my god, dah beli jugalah macam tu. Ada ribbon juga sama warna hitam macam kasut tadi. Comel. Tada! Wow, dapat serum. So korang boleh tengok kat sini, dia punya ingredients dia ada ceramide plus 5% niacinamide plus beta-glucan. Aku suka gila ingredients ni. Memang function teruk. Serum macam mana? Serum ni daripada Glow Factor. Okay, packaging macam ni. Wow, cantiknya botol dia. Wow, cantiknya. Sebab dia warna biru. Like dia macam daripada putih naik biru macam tu. Oh, cantiknya. Oh my god. Ya Allah, gempak gila. Yang paling penting, serum ni korang boleh pakai untuk all skin types. Okay. Untuk apa? Untuk hydrating. Macam pun cakap, pun saya cakap hydration is the key. So, dapat free serum ni guys. Goodies box. Cara nak pakai dia, bila korang dapat cuci muka, badan bagi bersih kan, apply satu ataupun dua pumps dekat, boleh pakai dekat muka, boleh pakai dekat leher and dekat chest, followed by a moisturizer. So maksudnya pakai serum ni dulu baru pakai moisturizer. Okay, function gila, bagus untuk hilangkan parut and juga untuk bagi muka ni lembab. Okay, dapat kuatkan kita punya skin protective barrier. Ada 8 jenis of low and high molecular weights of hyaluronic acid. Hyaluronic acid ni pula dapat plumps and bagi kulit muka kita lembut and fills each skin layer with long lasting hydration. Gitunya. Faham ke tak faham? Hari ni kita belajar pasal serum, pasal kasut semua. Semuanya ada. So, korang bayangkan, korang dapat macam ni, goodies box for free. For free. Okay? Boleh juga beli serum ni dekat Glow Factor punya website with no minimum spend. Bila korang beli dekat website Glow Factor, korang boleh insert code Happy To You untuk dapatkan RM15 off. Okay? Okay, tu je lah untuk video hari ni. Ingat, tema kita kat YouTube ni unboxing je. So, kalau korang nak tengok macam mana Put gayakan semua keempat-empat kasut yang Put tunjuk hari ni dalam video ni, korang kena follow IG Put, ptri.rshdh, sebab nanti Put akan spam gambar OOTD and Put akan buat juga Reels and IGTV kat situ. So, korang akan dapat tengok Put pakai and Put gayakan setiap kasut ni ikut outfit yang lain-lain. Okay, jangan risau, maybe korang terlepas poin-poin penting yang Put mention daripada awal video sampai habis. Put akan letak juga dekat bahagian komen. Jangan lupa tekan link yang Put sediakan and jangan lupa, jangan lepaskan peluang ni, masukkan kod yang diorang bagi. Thank you for watching. Kita jumpa lagi next video. Bye-bye korang.